Sahabat yang saya kasih sekalian. Sebab itu kita dalam keadaan kita berada dalam suasana politik yang tidak menentu pada hari ini menjadi tanggungjawab kita untuk menyebar luaskan kebaikan dan kecantikan Islam. Ini tanggungjawab kita. Sebab apa? Sebab kita punya banyak lagi ruang untuk menyebar luaskan sokongan kepada kita. Tuan-tuan sekalian, yang keluar untuk mengundi orang Melayu. Islam dalam pilihan raya yang lepas tak sampai 70%. Tak dia cik telah terangkan, telah sebut. Yang keluar di kalangan non-muslim 98%. Artinya apa dia? Artinya sokongan terhadap pakatan harapan yang kebanyakannya diperolehi daripada non-muslim dan non-melek sudah sampai maksimum. Tak boleh nak pergi. Tak nak lagi. Sekat tu dia boleh pergi. Tetapi kita di dalam PAS dan Perikatan Nasional. Kita punya ruang yang lebih besar untuk menampuhkan sokongan. Maka kita kena menyebarluaskan kebaikan Islam. Kerana dengan orang kenal Islam dan kebaikan Islam itulah. Maka insya Allah orang boleh terima parti Islam semalaysia PAS ini. Dan segala agenda yang kita perjuangkan Insya Allah kita akan melihat ruang di hadapan kemenangan yang dijanjikan oleh Allah Taala masih luas untuk kita terokai. Saya melihat masa depan yang cerah berada di hadapan kita insya Allah. Panjang lagi tu atas sekalian jangan bimbang. Jangan bimbang walaupun orang duk kata kenapa ni ustaz apa -apa, tak boleh buat kerajaan. Tak apa tak ada masalah. Walaupun kita dah cukup dah. Jumlah SD akuan bersumpah yang kita hantar ke istana sudah cukup dah untuk kita hantar. Kalau orang tanya saya pada malam itu, berapa peratuskah keyakinan nak bentuk kerajaan dengan jumlah akuan bersumpah yang telah kita ada, saya katakan 200% keyakinan. Tetapi tidak aruhlah, tuan-tuan sekalian. Kerana kita telah sumbat gol, kita telah jaringkan gol, tetapi referee kata gol kita offside. Boleh faham tak? tak usai, tak masalah. Maka kehendak Allah Ta'ala, Allah Ta'ala menentukan yang menjadi pada Perdana Menteri pada hari ini. adalah sokongan daripada Pakatan Harapan bersama dengan UMNO Barisan Nasional yang membentuk kerajaan campuran yang membentuk kerajaan di Malaysia pada hari ini. Lalu mereka jadi kerajaan. Dalam keadaan mereka berada dalam satu ikatan yang tak pernah Sebahagian besar rakyat Malaysia ini boleh bayangkan walaupun maklumat telah sampai kepada kita sebelum pilihan raya lagi telah berlakunya perjanjian dan ikatan di antara cikgu dan anak muridnya. Cikgu dengan anak murid ni lama dah tu taskip. Sebab itu bila saya sebut di dalam dewan, bila kita sebut dalam dewan macam mana dua ni boleh duduk sekali, dia kata ini titah yang dipertuan agung. Ni tak siapa lagi tajuk saya nak jawab waktu ni titah jadi petua agung. Eh, kalau titah jadi petua agung, Amno ni pada hari ni dia nak kata bahawa kami ni dititahkan oleh jadi petua agung untuk bentuk kerajaan dengan DAP dan dengan apa kata harapan kerana jadi petua agung yang menitahkan kami. Itu naratif yang dimainkan oleh Barisan Nasional. Betul tak? Betul tak dia main lagu tu? Kita bukanlah masuk kerajaan. Tapi kerana agung yang menitahkan. Kita nak tanya balik. Kalau betul agung yang menitahkan. Kamu nak baik masuk dengan DAP ini. Nah, sebab apa perlu latih timbalan, jadi timbalan Perdana Menteri? Tak payah latih jadi timbalan Perdana Menteri. Tak apa. Nah, sudah tentu mereka akan jawab. Pakai terharap mereka akan jawab. Oh, kalau tak latih dia akan keluar. Lah. Akan utuhlah kerajaan. Kita kata dah kamu kata titah agung. kata harap bapu tak percaya kepada UMNO Barisan Nasional ni siapa kena latih jadi timbalan pada menteri barulah akan secure dia duduk dalam kerajaan kalau betul titah agung latih ke tak latih ke dia tidak akan keluar tapi kena nak selamatkan jawatan nak selamatkan keadaan dalam kerajaan Dia tik jadi timbalan perdana menteri bagi kita, kita tidak ada masalah. Duduklah situ, tak ada masalah. Sebab tu ni tak dengar dah lagu. Ho, ho, ya, ni tak dengar dah. Kemarin dalam Dewan, saya minta jelutung menyanyikan untuk saya. Boleh tengok kemarin lagu ke mana. Dia duduk kata bahawa, eh, mana? Saya nak tanya Ibu Hamad Pasemah, Paguh dulu kata, pas ni parti ajaran sesak. Kenapa boleh duduk sekali dengan Paguh? Tak nak jawab kemarin. Tak ada pasal Datuk Speaker ni berkali-kali bagi isyarat ke saya. Kerak, kerak, so kerak. Kita lepas pada ni banyak lagi pusingan, tak ada masalah. tuan datang boleh tengok. Mana? Dalam dalam dewan lepas pada ni banyak lagi pusingan-pusingan. Dan orang sama je masuk ni. Dia lutung. Bukali hulu. Langat masuk bukali sehari dua ni. Mana? Masuk. Tak ada masalah. Dan saya tahu nak lepas upaya lagu mana nak suruh menyetok dia ni. Kau Kau mana? -mana, -mana? Lepas lupa nyetok selalu. Sekali casting tiga ekor. Ike bukan orang Ike. Eh, Tan Sri Muhyiddin Yassin dulu pernah kata betul lah. Pah ni pati resak. Tapi dia sebut hari tu masa duduk dalam UMNO. Betul tak? Bila dia keluar, dipecat daripada UMNO. Alhamdulillah. Jadi molek dah mikilan. Jadi masalah-masalah kalau duduk dalam UMNO ni jadi masalah selalu. Nah, nah. Jadi masalah selalu. Sebab tu ada saing kita kalau nuruh duduk, jadi TW duduk peduti sit, aja duduk gapol. Namo tau tahu? <laughs> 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 Sedak kata kau <kok>, orang ni rupa-rupanya. Itu-itu <laughs> yang dirahmati Allah Ta'ala. Sebab tu bila kerajaan apa kata harapan pada hari ni terbina dalam keadaan pakai harapan campuran dengan BN pada hari ini insyaallah nah yang mengundi pakai harapan dengan tajuk untuk menolak AMNO Barisan Nasional mereka sudah kecewa salah seorang ni banyak lagi bahaya kita tak main banyak lagi tu, tu sekala ni hak kita tak bawa dalam dalam dewan ni banyak lagi ada seorang ahli parlimen yang ada di dalam parlimen pada hari ini dia sebut bahawa tuan-tuan kena undi kami berkata harapan. Kenapa? Kerana kita akan hantar Zahid ke penjara. Rupa-rupanya dia hantar Zahid ke Putrajaya. Gaduh nak sebut. Siapa dia sebut sana? Jadi tuan-tuan sekalian. Hak tu, hak sah. So. Kemudian hak undi UMNO Barisan Nasional atas dasar. No DAP, no ANWAR. Walaupun yang ketiga no PPBM. Tapi percayalah sebab apa sebab Amno ni mereka perjuangkan Melayu no DAP no Anwar tuan-tuan sekalian mereka juga akan kecewa. Mereka juga akan kecewa. Mana dalilnya? Saya sebut dalam ucapan dalam dewan yang lepas. Saya sebut bahawa dalilnya yang berlaku di Padang Serai dalam PRK Padang Serai. Bukankah pilihan raya kecil Padang Serai itu diadakan selepas pembentukan kerajaan Pakatan Harapan? Eh? Datuk Seri Anwar kat Supah dah. Pakatan kata harap buat kerja dah pada masa tu. Bila berlaku PRK pada Serai, ikut congok mudahnya sepatutnya undi barisan nasional dalam PRU yang lepas capu undi Pakatan harapan dalam PRU yang lepas sepatutnya perikatan nasional boleh kalah 10000 majoriti. Tapi tuan-tuan sekarang ternyata tidak begitu. Bila capu dua tu pun Haloh lagi ninggal 15 butir tiap api. 13 ribu majoriti kalah. Artinya apa dia? Kalau corak pengundian pada serai itu, diaplikasikan ke seluruh negara, dalam PRU yang akan datang, PRU Parlimen yang akan datang, dalam keadaan anak-anak muda semakin ramai masuk dalam daftar pengundi, tidak mustahil Perikatan Nasional boleh menawar 100 ke 116 kerusi parlimen yang akan datang insyaAllah. Tenin poinnya ialah pada PRN ini. Tenin poinnya ialah dalam pilihan raya negeri ini. Sebab itu tuan-tuan sahabat saya pegang molek gapok saya nak oyan. Dalam pilihan raya negeri yang akan berlaku pada bulan 6, bulan 7 ini. Kalau kita boleh tawar Kelantan 45 kosong. Kita boleh tawar terengganu 32 kosong. Kita boleh tawan pula Kedah dengan membentuk majoriti dua per tiga kerajaan Kedah. Walaupun kita tak menang di Selangor tapi kita boleh penetrate ke kursi-kursi Melayu. Kita boleh masuk kursi Melayu. Kita boleh masuk kursi Negeri Sembilan dan di Pulau Pinang. Dan tak mustahil tetap di Selangor ni corak pengundian lepas. Tidak mustahil kerajaan Pakatan Harapan boleh jatuh. Kalau jatuh kerajaan Pakatan Harapan di Selangor, tiga buah negeri ini kita boleh tawar. Insya-Allah corak politik di Malaysia ni akan berubah selalu. Berubah, berubah lagu mana? Wallah lah tak saya awal lagi. Pasal cerita tamen ni hero tak boleh tubik lalu. Mana? Jalan cerita ni hero kena tubik ngelah-ngelah. Tapi bayar-bayar tu ada dah, bayar-bayar tu. Mana? Baya bayar-bayar tu nampak sepuh ada dah. Tak ada sekali lah ni balas dah sama sendiri. Menteri-menteri pun -menteri duduk waktu bik kenyataan-kenyataan pelak-pelak pelik -pelak. Kita nampak sebelum jadi kerajaan, nampak cerdik. Hebat ada formula. Hebat sangat. Bila jadi KJR bila orang tanya, ayah lagu mana ni, ma? Dia kata untuk mengelak ke ayah maha, jangan makan ayah. Kalau kita apih boleh kata, kalau ikan maha, jangan makan ikan. Kau mana? Nampak cerdik. Nampak belum ni cerdik. Hebat ada formula. Eh. Kalau ayam mahal jangan makan ayam. Aduh. Lepas tu mari pulak ni. Nana, latih pulak. Kaum keluarga sendiri pergi jawatankuasa Perdana Menteri dan Menteri Keuangan sekaligus. Walaupun dulu manifesto dalam ucapan-ucapan mereka bahawa Perdana Menteri tak boleh pegang jawatan Menteri Keuangan. Lali Perdana Menteri pegang jawatan Menteri Keuangan. Bila kita tanya, jawab dia ialah sekarang ini keadaannya luar biasa. Eh pelik sungguh. Sebab kita pelik lagu makna no, boleh cahaya ke apa kita harap pelan. Yang maka ubat ke apa dia tak tahu. Kita kata ini bukan keadaan luar biasa. Ini keadaan luar tabi'i. Banyak tuan-tuan sekalian isu-isu yang berlaku dan satu persatu kenyataan-kenyataan yang menggugat ketuanan orang Islam Melayu dalam negara ini orang berani waktu lah. berani waktu bi timbalan ketua menteri Pulau pinan dah mula buat keluar kenyataan sepatutnya monopoli orang Melayu dalam perkhidmatan awam sekarang perlu untuk ditamakkan apa sebelum ni tak berani keluar kenyataan sebab apa kenyataan itu tak dikeluarkan di dalam mesyuarat dalaman Bercakap secara dalaman sudahlah. Sebut dalam kabinet, sebut dalam kabinet, sebut dalam mesyuarat pimpinan Pakatan Harapan. Dok, di waktu bibik secara terbuka sebab apa? Sebab dia tahu tidak akan ada apa-apa tindakan. Betul tak tuan-tuan sekalian? Ini isu dia. Sebab apa lola ni orang boleh waktu bibik kenyataan kenyataan resis No, seorang so, bekas pemain badminton duduk di luar negara boleh keluarkan kenyataan bahawa Sekir, semaya lima kali sehari tak ada mikir macam mana nak majukan arena badminton negara. Walaupun menteri kecam, ya. Walaupun ada kecaman, tapi bolehkah mereka bertindak sehingga kepada peringkat menjatuhkan hukuman yang kalau kau itu balik ke Malaysia, mereka dia akan dikenakan hukuman. Boleh tak bertindak setara itu? Nah, nah. Kalau orang tu jenayah di luar negara, kita boleh jatuhkan hukuman. Mahkamah di Malaysia boleh jatuhkan hukuman di Malaysia. Panggil dia balik untuk bela diri. Kalau tak panggil, kalau tak balik, buat perbicaraan, jatuhkan hukuman walaupun hukuman tak berjalan. Dia balik ke Malaysia, dia jatuh hukuman. Apa masalah? Tapi percayalah tuan-tuan sekalian, dia setakat tu je, tak lagi dah setakat tu. Ini situasinya ada pada hari ini. Tengok pula bagaimana petani-petani musang king diraup, dipahang. Mula mendapat perhatian daripada kerajaan negeri satu persatu penjawat-penjawat awam yang dibekukan daripada jawatan mereka perkhidmatan mereka bebelas belas penjawat awam yang duk perikat KSU yang duk jusa-jusa ni mereka dibekukan jawatan duduk dalam duduk dalam freeze orang panggil freeze dalam istilah penjawatan awam sedangkan tidak ada ganti tidak ada pengganti tidak ada orang lain mengganti dia cayo sama sendiri sebab tu jadi kucak habis dah kucak habis mana kita kalau ke erengnya tuan sekalian mana kalau sepatutnya kerajaan ni kalau kita boleh mai ajak jatuh segera patut jatuh segera lah kau guna? setuju ke tak setuju tapi tengoklah tengok kita tengok kita tengok kita cuba pantau keadaan tengok lagu mana yang penting kita yang beradil terenggan Terengganu ni kita kena buat kerja Alik kita ni kita akhir je alik kita. Hak balik ke tempat masing-masing. UDM masing-masing. Kita pertahankan Terengganu ni. Biar kita boleh 32 per 32. Kali pertama dalam sejarah Terengganu. Kita menang 32-0. InsyaAllah. Boleh ke tak boleh tuan sekalian? Siru ala barakatillah. Aku lukau lihaza wa Wa alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takbir.